Assalamualaikum. Nama saya Caca. Nama saya Iman. Hari ini kita nak unboxing mainan. Hai. Ini mainan dia. Nama mainan ni Kidzlabs Hologram Projector. Jom kita unboxing mainan ni. Jom. Ini. Ada apa? Itu apa? Tak tahu. Okey, jadi Ada robot. Ada ni. Ada dinosaur. Ni. itu gambar. Ada ni. Ada gambar-gambar. Ada shark. Ada ikan bilis. Ikan Nemo lah. Ikan bilis. Ni. Itu apa? Nampak ni. Senang. Mana ya? Tak tahu. Apa tu? Tak tahu lah. Macam apa tu? Tak, plastik. Gunung piramid. Plastik. Plastik. Dia macam bentuk piramid. Itu apa manual dia? Cara-cara nak buat. Sampai esok lah nak buka. 2,000 years later. Benda yang tak faham lah. Ada cermin piramid. Cermin piramid. Ada bekas. Ada penutup bekas dan lagi satu penutup bekas. Ni ada gambar. Gambar pesawat, robot. Gambar dinosaur. Gambar kereta. Gambar angkasawan. Gambar planet. Gambar Astronaut. Gambar Nemo. Lepas tu gambar shark. Buat guna bateri. Pakai? Bateri. Nak bateri. Nak bateri. Nak bateri. Betul ke pasang? Tak payah pasang. Dah tu. Dah cakap. Lepas tu kita buat. Kita letak gambar. Tak gambar. A few moments later. Mak nak tengok magic tu. Ya. Benda apa tu? Gambar ni. Itu gambar apa? Okey.
Piramid. Letak kat sini. Lepas tu lampu. Okey. Oh. Pusingkan. Planet. Okey, gambar lain pula. Gambar apa? Okey. Yang mana tu? Badan dia pun ada. Ada. Ada robot. Hey. Pretty F1. Itu sahaja video untuk kali ini. Jangan lupa tekan butang like dan subscribe. Nanti kita buat video lain pula. Bye.